Satu, the question asks you what is the product form when benzene react with 2-chloro-3-methoxypentane. Okay, so mula-mula lukis dulu benzene, lepas tu react with 2-chloro-3-methoxypentane. Okay, madam guna skeletal structure lah. Okay guys, walaupun dalam soalan dia tak mention Lewis acid, tapi awak kena letak Lewis acid. So awak boleh pilih sama ada nak letak iron trichloride ataupun aluminium chloride. Terpulang pada awak nak pilih mana satu lah, tapi salah satu sahaja. So awak kena letak. Kalau tak benzin, tidak ada reaction. So we always remember benzin needs Lewis acid to react. Okay, so kita tahu benzin ni dia punya reaction is electrophilic aromatic substitution. So kita tahu produk dia, kita still akan dapat benzin. Cuma mana dia punya rupa produk tu? Okay, so kalau kita tengok kat sini, ini adalah Friedel-Crafts alkyl lesion. Friedel-Crafts alkyl lesion. So konsep dia adalah one of the hydrogen you substitute with this carbon. Okay. So awak pun kan tulis warna hijau tu. Okay, dekat carbon hijau tu, okay, halogen kita dah buang. So basically we have one methyl and then 1, 2, 3. Tu ada methyl kat bawah. Betul tak? So you dapat apa ni? You dapat 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4, 5. Ini apa? Sec. Kita dapat sec pentil. Sec pentil then don't forget the set product is HCl. Okay, so what is the product form? The product form is sextantin benzene. This one. So kalau dalam exam nanti dapat satu markah. Okay, settle yang pertama, yang kedua. Fakrudin nak tanya soalan. Madam, kalau dalam produk tu, kalau nanti dalam mekanism dia tak ada buat shift. Oh ya, yeah. Okay, thank you. Madam tak perasan, okay thank you. Sorry, baru Madam perasan. Good, sorry. Okay, so kalau kita tengok halo alkyl ini adalah secondary halo alkyl. Secondary. Sebab dia attached to secondary carbon. So if you can see over here, there's a tertiary carbon next to the secondary one. Okay, maksudnya kat sini, there would be rearrangement. Tapi soalan tak tanya. Soalan suruh buat produk dulu kan? Okay, so kita lukis dulu produk dia lah. So maksudnya nanti dia punya substitution akan berlaku dekat tertiary carbon. Okay, good. Tertiary carbon. So tengok carbon warna merah tu. So kita ada 1 ethyl, 2 ethyl, and then we have 1 more methyl. Okay. Terpelik pula. Metal. Lepas tu kita ada satu lagi ni. Letaklah kat mana-mana.
Okay, so the product bukan sek pentil tetapi 1, 2, 3, 4, 5, 5. Kalau tak silap, madam ini Neo Pentil. Let me check ya. Saya buka. Oh, bukan. Bukan Neo. Apa? Tak suruh bagi nama, bukan dia nak produk saja. Okay, so this is the product form. Tak satu markah. Okay, so next baru kita buat dia punya mechanism. Ini nak kita tak muat kan? Okay, the first step is always remember take your haloalkane. Okay, kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu kita ada CL dekat sini. And then we have metal over here. Madam buat sekali lah sebab mudah sikit lah. Okay, let's say kita guna AL, CL3. Okay, I told you before this, we show the lone pair on the halogen. Okay, lepas tu siapa serang siapa? Lone pair bagi elektron kepada aluminium. Because aluminium is electron deficient. Okay, after that, salin balik compound tu. Okay, macam gunung pula. Lepas tu, klorin ni awak sambung saja dengan AlCl3. Yang lain salin saja. Don't forget at this stage, you label which one is positive, which one is negative. Okay, so in this case, aluminium akan gain negative charge sebab dia terima elektron. Klorin jadi positif sebab dia lose elektron. Okay, step yang kedua. Saling balik kompleks ion awak ni. Okay, saling balik. Untuk step seterusnya. Okay, what happen is macam madam cakap sebelum ni, klorin dia tak boleh what we call that, dia tak boleh positif sebab dia electronegative atom. So this bond will break heterolytically. Okay, so you will gain positive charge here, karbokation. So dapat secondary karbokation kat sini. Don't forget to label secondary karbokation. So at this stage, we are going to perform rearrangement. So nak tukar dengan siapa? Kita akan tukar position karbokation tu dengan hydrogen. Okay. So, kita tukar kedudukan dia. So, maksudnya metal is still there. But we change H here, positive here. Supaya kita dapat tertiary carbocation. Okay, this one has 1, 2 hydride shift. Okay, step ketiga, barulah ambil benzene yang tadi. Okay, reaction of benzene with what? With tertiary carbocation. Actually, awak boleh adjust sendiri mengikut kesesuaian awak nak tulis, nak lukis arrow nanti. Okay, so the last step is the Next is the delocalization of electron inside the benzene ring. But before that, this one,
Okey, siapa kaya, siapa miskin? Yang kaya adalah benzin, yang tak kaya adalah karbokation. So, electron flow from the benzene ring towards the karbokation. Okay, next lah, Madam dah buat stiker siap-siap senang. Okay, next. Double bond tu, oh tak boleh guna stiker dah, sorry. Ayah. Okay, next. Draw the benzene ring, but now the benzene ring lose its aromaticity. Kenapa? Salah satu bond sudah musnah. Okay. So, we insert. Yeah. Kalau you macam ragu-ragu kan? Ragu-ragu. Macam you teacher, tak confident lah madam. You kan? You label carbon tu. Okay. You label. Pasti you pilih carbon mana yang you nak ganti. Nak letak kat karbon mana? Kat atas boleh, kat bawah, kat sini pun boleh sebenarnya. Okay, eh? Terpulang. Okay, so medium letak atas. So, you label siap-siap. This is the carbon tu. Carbon yang tertiary tu. Okay, so you tengok. Dekat sini ada ethyl, methyl. So, means that dekat lukisan nanti, ethyl, methyl. Terpulanglah nak lukis macam mana. Okay. So don't forget to insert the positive charge onto the carbon number 2. Okay. Close the bracket. Okay, sekarang ni benzene jadi ion kan? Ion. So kita panggil ion ini adalah aluminium ion. Kalau awak tulis ni kan, sejuk mata pemeriksa nanti. Ya Allah, apakah yang ajar lukis macam ni ni? Tulis macam skema ni. Sejuk hati orang nak tanda. Okay. Medium tak memak kot rasa ni. Kita boleh action. Mengah meja mengajar. Padahal duduk je. Kurungan. Sorry, itu terlebih sikit lah. Okay, sekarang ni, ni ada padam sekejap. Okay, let's do the delocalization of electron. Okay, always remember, the arrow is from the double bond towards the carbocation. So, you will form double bond here. Okay, so the new double bond is here. And then this one yang original punya. So sekarang positive charge nak letak kat mana? Letak kat sini. Okay. Next. This one pula. From double bond towards the carbocation. So double bond dekat mana? Dekat sini. Tapi dalam exam jangan buatlah yang dot-dot-dot tu. So the positive charge is here. Kalau kita tengok, the electron are localized throughout the side. Bukan cyclohexane, throughout the benzene. Nah, itu specialnya benzene berbanding alkene. Alkene dia tak boleh bergerak double bond dia tu. Okay, so untuk step yang terakhir, kita nak dapatkan semula benzene ring. Always remember, benzene ring ni at the end, kita dapat semula dia punya ring tu.
So, ambil aluminium ion yang pertama. Terpulang pada awak lah sebenarnya eh, nak ambil yang mana. Tapi madam suka yang pertama. So, I will show the hydrogen here. Jangan pula tunjuk yang bawah. Yang bawah ni dah tak ada hydrogen tau. Okay, tunjuk hydrogen yang pada karbon yang ada substituan tadi. Okay, so react with. Oh, madam lupa kat sini. Sorry ya. Ada side product tadi. Which is, tadi kita dah buang this one kan. So the side product is AlCl4 minus. Yeah, AlCl4 minus. Yeah, AlCl4 minus. So sebenarnya minus tu dekat aluminium. Cuma macam janggal pula kita tulis macam gini. Biasanya kan kalau kita tulis contoh Na plus, OH minus, CO32 minus. Biasanya kita letak dekat sebelah atas, sebelah kanan. Tetapi contoh negatif ni, dia tak semestinya untuk hidrogen. Dia berkemungkinan untuk oksigen. Itu cara penulisan sajalah. Okay, so. Oh my God. So what happened is, electron will be transferred from the negative charge on aluminium towards the hydrogen. Tapi sebelum hydrogen pergi, dia akan donate electron towards the carbocation. Sebab kita nak buat balik kita punya apa? Benzene ring. Okay, so kalau dalam exam visual markah yang ini awak tunjuk ada markah 1-2 hydride shift formation of tertiary carbocation, satu lagi markah. Okay, the attack of benzene ring towards carbocation, another one mark for you. Okay, correct 3 aluminium ion ataupun resonance structure, one mark. Okay, so kita nak dapatkan balik benzene ring. So dapat satu markah kat sini. So total 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 6. Okay. So better you study. Memang madam boleh cakap kerat jari salah satu mekanisme akan keluar. Awak belajar 4 mekanisme untuk benzene kan? Salah satu confirm keluar. Cuma madam tak sure yang mana. Kalau awak tengok last year, madam cakap apa? Last year. Ni kita tengok yang last year punya. Apa pula pelaburan tu? Okey. Ini tahun lepas. Okey. Tahun lepas kalau kita tengok. Write the mechanism for reaction involving G. Maksudnya from this one to this one. Kalau kita nampak dekat sini, awak kena buat mechanism of bromination. Halogenation lah.
hydrogen ganti dengan Br. So kiranya tahun lepas keluar halogenation. Okay, mekanisme untuk halogenation. Okay, cuba kita analyse yang tahun sebelumnya pula. Isopropyl benzene. Formation of isopropyl benzene. Kat sini kan? Formation of isopropyl benzene. Akhirnya dua tahun sebelumnya keluar mekanisme untuk Friedel-Crafts alkylation. Friedel-Crafts alkylation. Menarik. Jadi kita tengok yang sebelumnya lagi, 3 tahun lepas. Okey, di sana. Ini 10 markah. Tapi tahun ni bukan macam ni. Awak kena tengok format latest which is tahun lepas punya format. Dia dah kecil-kecilkan soalan untuk awak sebenarnya. Okey, kalau 3 tahun lepas. 3 tahun lepas, soalan sangat broad. Maksudnya soalan pendek, tiba-tiba 10 markah. Student pun tak tahu nak buat macam mana kan. So kalau kat sini dia kata aromatic ring is less reactive toward chlorination than alkene. By using suitable example, explain this statement. Okay. Awak kena cakap lah alkene. Oh, kenapa dia less reactive? Sebab benzene ring already stable. Okay, compare to alkene, that's why. So, yang ni memang kena buat example sendiri. Okay, so satu, awak kena buat equation untuk, contohlah awak guna equation apa? Benzene react with chlorination kan, dia kata chlorination. Kita perlukan Lewis acid. So, you tahu you dapat Cl plus HCl. Satu lagi, you pilih apa-apa alkene yang sesuai. React with chlorine. Okay, ingat tak chapter alkene? Kita tak guna Lewis acid. Tapi kita guna inert solvent. So, what we have is addition of chlorine. So, awak tulis equation ini dah dapat markah. Lepas tu, nak explain apa lagi kalau 10 markah? Ada 8 lagi. So, you boleh cakap. You boleh cakap. Benzene undergo electrophilic. Sebab tu pentingnya awak tahu reaction apa. Electrophilic substitution reaction. While alkene undergo addition electrophilic addition reaction. Sebenarnya dah 4 markah kat situ. Okay, lepas tu you pun explain lah, explain this statement. Yeah, less reactive sebab benzene is stable due to the delocalization of electron. Yang tu kena sebut. Okay, so kalau soalan tanya, why alkene is more stable? Why benzene ring is more stable than alkene? So the special thing about benzene is that they can delocalize the electron inside the ring. Itu specialnya benzene berbanding kompos lain. So dah markah berapa? 5. Okay, dah 5 kat situ. Lepas tu apa lagi yang kita boleh cakap? Oh, you look it. Dekat sini tadi, you explain about delocalization of electron kan? So, you look it all the three resonance structure untuk benzene ring. Yang ni pun ada markah sebenarnya. So, you look it je. Ini.
bukan tiga, sorry. Dua resonance structure. Tulislah, this is resonance structure untuk benzene. Kalau kalau baik hati mungkin dapat dua markah ataupun satu. Medium rasa satu biasanya. Okay, dekat situ dah dapat enam markah already. So kalau awak nampak kat sini, what I'm trying to tell you guys here is that nak jawab soalan kimia ni dia bukan bukan esei. Awak nampak 10 markah bukan esei ya. Dia tak semestinya esei. Dalam kimia, equation itu itulah explanation. Equation adalah salah satu explanation. Okay? So next. This one, outline a synthesis of benzene to benzylamine. Benzene to benzylamine. Maksudnya, benzene nak jadi benzylamine. Okay, madam tak sure awak dah belajar ke tak, tapi tak apa, kita buat dulu. So, let's start with benzene. Okay, so dalam otak awak, benzene ada empat je reaction. Awak jangan fikir lagi, awak jangan fikir lagi nitrogen ni. Okay, tengok dulu ada berapa karbon. So, ada satu karbon kan? Kalau ada satu karbon, means that you need metal. Okay, tambahlah halogen apa? Cl ke bromine dia. Okay. So you form metal benzene. Sekarang kita nak satu karbon dulu masuk dalam benzene. So do that first. Dapatlah satu markah. Next. Okay, madam, macam mana kita nak masukkan nitrogen tu? Ingat balik. Sekarang kita dah dapat metal benzene. Metal benzene. So untuk reaction semalam madam ada bagi mind map ah. Okey, untuk mind map ni awak boleh tengok YouTube madam, madam ada record. Okey, so you can see the video on how to do this mind map. Okey. Tapi terpulang pada awak, awak nak pering ke, awak kalau awak rasa awak faham madam punya, tak ada masalah. Okay. Yang ini madam buat dengan kelas modul 3. Sebab madam take over satu kelas modul 3 ni, diorang, lecturer diorang tengah pantang. So madam banyak buat mind map dengan diorang lah. Okay. So dekat situ, mana eh? Okay, dekat sini ada empat reaction utama untuk benzene ring. Lepas tu, okay, this one adalah details untuk further craft alkylation. Bila nak kena apa? Bila nak kena rearrange, bila tak perlu rearrange. Okay, yang kat bawah ni adalah reaction of side chain. Kalau benzene tu ada, kalau benzene ada substituent, reaction dia berbeza. Okay, kita ada dua reaction. So, the first one is free radical substitution. Second one is oxidation. Sekejap, madam. Oh, sorry. Ini free radical substitution. Okay. So, antara dua ni, obviously lah kita tak akan buat oxidation sebab kita bukannya nak, kita bukannya mahu benzoic acid kan? Kita mahu this one. Okay, kita nak dia jadi haloalkane. So, okay, react with chlorine in the presence of UV. So, kita akan dapat free radical substitution dekat metal. Don't forget the side product. Dapat satu markah. Okay, daripada situ, barulah kita tukar klorin ni jadi amino. So how? Kita tengok pula chapter apa? Madam tak buat lagi mind map chapter
7. Kita tak habis lagi. Mana haloalkin? Awak baru belajar semalam haloalkin. Kita tengok. Ada tak reaction form amino? This one. Okay. Haloalkin react dengan amonia. Haloalkin react dengan amonia in the presence of alcohol to form amine. Okay, amine. So, patah balik. Maksudnya, kita perlukan amonia in the presence of alcohol under reflux condition. Okay. Lepas tu. CH2. NH. Plus. H. Cl. Okay. So that's how we do the outline a synthetic pathway. Kalau awak nampak saja lepas ni perkataan outline, maksudnya you kena buat equation. Okay. Okay, nombor 7. Jelas ke benzene ni? Hello, nombor 7. Okay. Okay, madam. So, at this point, start daripada chapter hydrocarbon. Sorry ya, dalam kopi madam ada kacang pula. Okay, start daripada hydrocarbon. Awak kena, awak tak boleh anggap, okay, chapter tu untuk chapter tu je. Tak boleh. Okay, dia berkait. Sebab tu lah makin lama reaction makin bertambah. Okay. Reaction makin bertambah. So to be honest, banyak lagi. Okay, banyak lagi nak belajar ni ya. Banyak lagi. So konsep dia senang saja jawab. Okay. Kalau madam, I always told my student that kalau kita nak buat equation, kita tengok sebelum and after. Sebelum dan selepas. Madam akan tengok berapa karbon selepas. Kalau ada satu karbon, so kita masukkan satu karbon terlebih dahulu. Awak ignore sekejap amino ni. Ignore dulu. Okay, because I can insert this one later. Yang penting masukkan karbon dulu. So nak masukkan karbon nak guna apa? Guna Friedel-Crafts alkene reaction. Okay, so in the presence of lewis acid dapatlah metal benzene. Okay, sekarang ni, madam tak nak reaction dekat benzene. Madam nak reaction dekat metal. Okay, so I have to do the reaction at side chain. Tengok balik my map, ada dua saja reaction. So kalau madam guna KMnO4, nanti semua jadi COOH. Kita tak nak pula, kita tak nak benzoic acid. So kita buat free radical substitution, tapi jangan pula letak Lewis acid, letak UV. So one of the hydrogen will be substituted by chlorine. And ignore this one. We don't want benzene ring. Bukan kita tak nak, maksudnya itu bukan kita punya concern. Okay, our main concern is here. Anggap ini sebagai haloalkane. Buka nota haloalkane. Macam mana haloalkane nak jadi amine? Rupanya kena react dengan amonia. Okay, in the presence of etoh ni, dapatlah ini. Okay, so tengok 10 markah. Macam itu saja. Very simple. Okay, patah balik pada kita punya tutorial. Baru siap satu soalan. Face to face, madam tak discuss lah ya. Okay, next.
Number 2A. Dia bagi benzene compound X. So write the structure of compound X. Write the mechanism. Okay guys. Madam tak buat lah ya mechanism. So awak nak tengok mechanism lagi. Tak payahlah kan madam dah tunjuk banyak. Ah. Okay. So sekarang kita nampak this one. C double bond O. So this is Friedel-Crafts acylation. So dia nak apa? Dia nak compound X. So basically awak potong dekat sini. Potong saja. Pastu kan this one. Ini dia screenshot. Eh. Oh, tak boleh. Punyalah malas kan. Okey, awak salin je balik. C double bond O. Pastu CH2. CH, CH3, lepas tu sini ada metal. Okay, basically salin je balik, cuma dekat karbonin tu tambah klorin. That's it. Okay, that's the compound. The mechanism tu you do on your own lah. You do on your own. Ke perlu buat? Tak payahlah kan? Kalau siapa-siapa nak madam check mechanism, boleh, siapa-siapa yang nak madam check mechanism dia boleh send dekat Telegram sekarang. So madam boleh buka dari Telegram lah. Eh. Okay, next. This one. Complete the following reaction. This kind of question also might be come out during PSPM. Mungkin. Okay. So kita start dengan benzene. Okay, we start with benzene. Okay, awak tengok klorin ni. Attached to the primary carbon. So this is primary halo alkene. So kita cari ada tak selain primary carbon. So dekat sini ada secondary carbon. So maksudnya akan ada rearrangement. Okay, akan ada rearrangement. So salin benzene balik. Lepas tu, okay, you have 1, 2, 3 carbon kan? So, bila rearrangement berlaku, okay, bila rearrangement berlaku, okay, parents will attach to carbon number 2. Okay, carbon number 2. Kalau nak buat macam ni lah, CH3, CH3. Okay, so next, free radical substitution. Okay, dekat kanan ni, dia kata free radical substitution. Okay, dekat compound X ni, awak kena analyze. You analyze. Okay, this one is primary hydrogen. This one is tertiary hydrogen. So obviously lah kita akan ganti tertiary hydrogen. So kita ganti dengan siapa? Kita ganti dengan bromine. Okay, dia tak minta side product, tak apalah. Okay, next ke kiri ni pula apa ni? Kita nampak apa ni? Kita nampak apa ni guys? Kita nampak benzoic acid. Okay, ada satu je reaction yang menghasilkan benzoic acid iaitu satu je guys. Okay, MnO4 H plus heat. Okay, MnO4 H plus heat. Okay. So, berapa markah boleh dapat ni? 1, 2, 3. Setiap structure yang betul, dapat satu lah. Okay, settle that one. Oh, sikit je ke soalan ni?
Madam tak discuss. Ya Allah. Ya Tuhanku. Sorry, sorry. Madam terus pergi pada yang ni. Apalah, nanti kita patah balik. Eh. This one settle. Okay, this one. Show how each of the following can be prepared from benzene. Again, this is a synthesis question. Ah, synthesis question. Macam mana nak prepare benzyl chloride daripada benzyl? Sebab tu pentingnya awak tahu melukis. Ah, awak tahu melukis structure tu. Imagine you tak tahu pun apa itu benzyl chloride. Macam mana lah. Okay, benzyl, benzyl adalah gabungan benzyl ring and CH2. Benzyl chloride, you tambah klorin. Okay. So. Ada idea tak nak buat macam mana ni? Ni sebenarnya sama macam tadi. Mula-mula ambil benzene ring. Nak react dengan siapa? Anyone? Kita nak guna reaction apa guys? Hello? Dah lama tak panggil nama orang kan? Okay, Siti Nur Aisyah, Aisyah. Yes, madam. Macam mana? Ya, yes, yang pertama ni kita nak buat macam mana? Nak guna apa? Ni ada baru tadi. Kita guna Friedelcraft. Okay, Friedelcraft. Okay, nak siapa jerit tu? Okay, so nak guna apa? CH. C H CH3Cl. Okay, good. Lepas tu kena ada satu benda lagi. AlCl3. Okay, good. Thank you. AlCl3. So kita akan dapat, apa Aisyah? Kita akan dapat CH3, metil. Metil, apa nama kompon ni? Alkyl benzil. Metil benzil. Metil benzil. Okay, siapa nak, siapa tahu? Thank you Aisyah. Siapa tahu common name untuk metal benzil? Siapa tahu nama lain untuk metal benzil? Start with T. Toluene. Okay, good. Toluene. This one you kena tahu ah. Takut dia bagi instead of IUPAC dia bagi common. Okay guys, so next step Fakira. Kita nak guna apa yang seterusnya? Apa reagent yang sesuai? Kira apa reagen yang sesuai? Ada siapa-siapa nak jawab, nak tolong? Cl2. Cl2 and then? UV. Okay, good. CH tu UV. So basically benda ni repeat jawab. Dalam pasal tadi kita baru jawab macam ni tadi ya. So madam tak nak you hafal tapi madam nak you faham konsep tu lah. Okay, this one also simple. Benzoic acid kan? Okay, nak dapatkan benzoic acid. So untuk B ni
Sebenarnya sama je macam yang ni. This one. Sama. Okay, untuk B, untuk B sama je macam tadi, cuma dekat sini kita tak guna Friedekraft, sorry, kita tak guna free radical substitution. Kita gunakan oxidation dengan KNNO4. So kita dapatlah, kita dapatlah benzoic acid. Okay. So kalau you nak guna etal pun boleh, ha? Dekat sini you nak guna etal pun boleh, tak ada masalah. As long as ada benzylic hydrogen. Okay, that one settle. Okay, next soalan bawah pula. Yang ini madam suka. Okay, guys, you take note. Kita buat sama-sama, buat rangka tu. Compound T is formed. T is formed from the reaction of benzene with chloroethane, CH2CH3, in the presence of aluminium chloride. Chlorination of T, walaupun dia sebut chlorination, awak tahu itu adalah reaction dengan chlorine molecule. In the presence of light, light adalah UV lah, give monochlorinated compound. Monochlorinated maksudnya ada satu chlorine. Okay, monochlorinated compound U. So you take note that dekat situ, monochlorinated. Ini major. Last. B. Treatment of T in the acidified solution of KNNO4. Acidified. Acid, ada acid. Walaupun dia tak sebut heat, you tulis. Okay, remember, this one is the combo. Okay, walaupun dalam soalan tak sebut heat tu, tapi awak tahu kalau acidic KNNO4 perlukan heat. Producer their value. Okay, so soalan pertama, baru dia tanya soalan. Draw the structure of TUVW. Okay, so kalau madam akan buat rangka, lepas tu baru madam akan buat yang betul-betul punya. Okay, so we start with benzene. Okay, react with chloroethane. Kalau rasa serabut, nampak macam ni, you buat condense. Skeletal. Okay. Sebenarnya skeletal lagi mudah dan student biasanya macam tak buat mistake sangat lah kalau guna skeletal. Okay. So potong sini. So gabungkan dekat sini. Sambung. So you akan dapat ethyl benzene. So this is T. Label T. Lepas tu, react with chlorine in the presence of UV. Kita tahu ini adalah free radical substitution, di mana substitution berlaku dekat secondary carbon. So this is U. Tapi ada dua produk tu. Tapi ada dua produk tu macam mana? Bawa ke bawah sikit. Tengok. Okay, for your information, V ni ramai student buat HCl. Salah, V tu sebenarnya adalah minor product. Minor. Baik. Kalau minor sebenarnya, Allah. Kalau minor, you just change the position of the halogen. You letak dekat primary carbon. So that is your V.
PUV. Okay, next, oxidation with KMnO4. Heat. Yes, kita tahu everything will turn into benzoic acid. So this is your W. So okay guys, ada satu lagi. Nanti tolong tengok balik dalam pasir nanti. Katakanlah soalan suruh take note lah, deduce. Okay, kalau soalan suruh draw, okay, buat macam ni tak ada masalah. Each of the correct structure, you akan dapat markah. Tapi kalau soalan tanya deduce, so dekat jawapan nanti, awak kena buat extra notes lah. Huh? Buat extra notes, awak tulis. Okay, T kita apa? T is apa? Ethyl benzene. Okay, kena buat note sikit. Okay, U is apa nama dia ni? One, two. So awak boleh cakap U is aromatic haloalkyl. Okay, aromatic haloalkyl. Okay, W. W is aromatic carboxylic acid. Kenapa? Sebab carboxylic acid tu ada benzene ring. Okay. So untuk deduce, okay, you will see this kind of question nanti ya. Deduce. So ingat kalau deduce, awak kena explain structure tu apa, class of compound ni apa. So anything. So kena explain sikit. Itu sajalah. Next, show the mechanism for compound formation of. Benda masa tu boleh buat sendiri lah. Ha? Di settle. Kita tak balik. Okay guys, sambil-sambil tu, awak ni lah apa. Awak tanda tutorial awak tu. Yang tak buat lagi, tak tahulah. Masa banyak buat apa. Madam tengok. Pergi kefry lah. Makan sushi lah. Pukul 2 pergi makan sushi. Awak kelas kat kedai sushi ke? Okay. Okay, next. This one lah. Compound S is formed when so always bila you nampak soalan tu kan, you buat rangka. S is formed when benzene react with bromine in the presence of iron bromide. Write the reaction equation for the formation of S. So kita tahulah ini adalah halogenation, so kita dapat bromobenzene NH Br. Dapat satu markah. Equation ah. Yang kedua, what type of reaction? Electrophilic aromatic substitution. Okay, dalam oh by the way, madam dah tanda assignment. Madam nak minta you guys untuk check tally tak madam isi dari luar ke dari dalam ke luar. Okay, sebelum madam isi dekat sistem, minta check. Contoh lah, kalau awak dapat 9, madam buat madam buat 8. So, minta betulkan. Bukan awak betulkan, bagi tahu madam. Okay, sebab madam akan isi berdasarkan markah yang dekat luar tu. Okay, so minta you tengok. Betul tak you dapat 10?
ni 10 dan madam tulis 10. Another thing is that ada setengah pelajar, kalau you nampak dekat tugasan tu, dia macam ada salah. Tapi kenapa still dapat full mark? Okay, kalau tak silap, soalan nombor 3, 10 dan 11. Soalan nombor 3, 10 dan 11. Markah dia 11. So, maksudnya kalau you salah satu, you still can get full mark from that lah. Okay, mana? Tugasan lah. Okay. Nombor 2, okay. Nombor 3, madam nak betulkan. Okay. Kejap lah. Nombor 3 ni, ada antara awak yang salah dan madam tulis dekat situ connection. Ada ni. Kalau madam bulat kan, then madam tulis connection. Ramai orang, dia tulis H2N. Sedangkan the connection is between carbon and nitrogen. Bukannya carbon hydrogen. Okay. So, maksudnya awak salah tulis dia punya connection. This one tak ada masalah. Okay, cis trans isomer. Awak MS18. Awak antara kelas awal yang madam tanda. Okay, madam tak tahu kenapa ramai yang buat cis ni H dengan H dekat carbon yang sama. Salah, ha? Salah. Kenapa dekat carbon yang sama? Dia dekat carbon yang berbeza, cuma arah dia sama. Cuba tengok kat sini. Ini. Bawah-bawah. Satu bawah, satu atas. So that's the cis and trans. Lepas tu ada pula buat yang ini BR. Datangnya dari mana BR? Dua BR. So tengok balik. Lepas tu. Okay. Soalan nombor 4A2. 4A2, yang ini ramai juga tak dapat full mark lah. Sebab dia explain macam yang mana satu stable kan, dia tanya. So you jawab carbon cation air. Lepas tu biar macam tu je. Tak boleh lah, kalau 3 markah takkan satu jawapan saja. Okay, so most of you tak explain soalan nombor 2 dengan, sorry, A2 dengan B2. So that's why tak dapat full mark dekat situ. Lepas tu soalan nombor 5 basically tak ada masalah. Cuma madam sangat menitik beratkan type awak menaik tu. Okay. Type of reaction mestilah nucleophilic. Kalau dia tulis nucleophile addition, memang madam tak bagi markah. Sebab dah ajar banyak kali. Okay. So homo ni ada seorang, banyak-banyak student madam ada seorang buat free, bukan, dia buat heterolytic. So I don't know kitab mana dia refer tu. Okay, basically nombor 5 tak ada masalah. So madam nak awak check yang madam bagi 10 kan, madam tulis 10 macam tu. Itu yang macam ini ni, ini adalah markah untuk setiap setiap soalan. Okay, setiap soalan. Minta check lah. Nanti awak juga yang rugi kalau terlepas markah kan. Katakanlah madam bagi banyak. Madam bagi 10. Sebenarnya awak dapat 8 je. Itu macam mana tu? Itu terpulang pada awak lah. Okay. Terpulang. Mekanisme madam tak buat lah ya. Ini pun madam tak buat lah. Okay, function. Function of Lewis acid. Awak boleh cakap to increase polarity of electrophile. Apa maksud ini sebenarnya? Okay. Kita tahu contoh, this is our electrophile, chlorine ni. So, dua-dua ni adalah electronegative. Okay, sama electronegativity. So, dia adalah non-polar. This is non-polar. Okay. So,
fosil Lewis acid, okey, ingat balik bila kita, dia bila bergabung dengan Lewis acid, dia kan jadi macam ni, positive and negative. So sekarang ni kita ada charge positive, kita ada charge negative dan juga charge positive. So bila ada beza electronegativity ni, so bond ini adalah polar. Kenapa pentingnya kita jadikan non-polar kepada polar? Sebab you kena faham, ini adalah stable compound. Benzene ni stable compound. So dia tak, dia tidak akan react gitu je. Dia tidak akan bertindak balas spontaneously. Okay? Dia tidak akan bertindak balas spontaneously. So awak perlu jadikan elektrofil tu polar dulu, barulah benzene bagi elektron. So itu konsep dia lah. Nak buat macam mana itu benzene punya sifat kan? Okay, this one nitration. Nitration also boleh refer nota. Oh, yang ini kebanyakannya adalah mekanisme. Ha? Okay, so this one is tertiary, secondary haloalkane. This one no rearrangement. Untuk soalan nombor tiga ni, no rearrangement. So ini mekanisme, boleh tengok notes lah. Okay guys, kita buat senang lah. Okay, yang terakhir kita tengok naming ya. Macam style Jepun pula kan, daripada Jepun, Jepun atas bawah kan, ni apa? Jawi yang terbalik dia punya. Okay, siapa nak jawab nombor 1A? Diana, Diana Atira. Nak dengar suara sikit Diana. Apa nama compound A? No. Kalau tak ni, madam anggap tak datang tau. Madam catat ni. At least boleh tulis dekat komen ya. Hello. Saya tak pastilah madam. Apa? Saya tak pasti. Kenapa awak tak pasti? Awak buat ke tidak? Awak tak pasti sebab awak tak buat ke apa?
Madam, boleh saya cuba? Satu, tiga, dimethyl benzaldehyde. One, three, dimethyl. Satu, three, satu, tiga, sorry, three. One, three, dimethyl. Kenapa one, three, ya? Sebenarnya because I separate the you cannot separate, you cannot do that lah. Okay, the first you have to find out the parent. Untuk case ini parent dia adalah this whole thing here. Okay, termasuklah double bond O tu. Okay, and this is ketone. Ini ketone. Okay. So the common name is acetophenone. Okay. So dekat karbon ketiga ada methyl. Methyl acetophenone. Ataupun 3-methyl ada berapa karbon? 1, 2, kalau 2 etanol kan? So final etanol. Final, this is final kan? Final. Okay, this one adalah ketone. Okay, this one is ketone. So, ada dua karbon. Satu, dua. So, etanol. So, final etanol. This is IUPAC dia. Tapi kalau nak guna dia punya common name, also can. It's up to you. Okay, next one. Next one, this one is obvious. This is the parent. Okay, at carbon number two ada bromine. Nicnodina. Ayuh, ada orang nak try ke? Siapa? Saya nak try, madam. Okey, Atika. 2-bromobenzoic acid. Okey, good. 2-bromobenzoic acid. Oh, makam-makam jatuh. Sorry, bukan mak awak jatuh. Pen jatuh. Ah. Okey, next. Anyone? Madam cakap apa-apa pun refer pada jadual ni. Okay, refer to the jadual. Okay, kalau kita tengok kita ada dua functional group kat sini. Kita ada alkyl, kita ada alkyl and also we have NO2. So kalau kita tengok priority untuk alkyl group lagi tinggi. So everything including the benzene ring is your parent. So that is the toluene. Lepas tu ini automatically carbon nombor 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So at position 2, 4, 6 ada tri nitro toluene ataupun trinitro methyl benzene. Okay, kita pulanglah. Okay, this one. Okay. This one, ini bukan benzoic acid ah. This is not benzoic acid. Kalau dia benzoic acid, dia mesti COOH directly attached to the benzene ring. Okay, so first find out your parent. In this case, everything here is your parent. Okay, walaupun dia ada carbon 1, 2, 3, 4, 4 carbon only, but because of the presence of the carboxyl group, so this is your parent. Letak nombor ini nombor 1. 1, 2, 3, 4.
So this one akan jadi substituent. So bila benzene ring jadi substituent, dia akan jadi two phenyl, okay, butanoic acid. So phenyl butanoic acid. So untuk carboxylic acid, you tak perlu letak one butanoic. You tak perlu. Tak perlu buat macam tu lah. Because the position is always carbon number one. We don't put number lah dekat carboxylic acid. Okay, I think this one nanti boleh check lah. I will give you the answer scheme later for you to check on your phone. Okay guys, so ada soalan you nak tanya untuk benzene ring. Which part you don't understand? Okay. Kita tengok sini ya. Ini soalan notes pula. Cuba tengok notes awak. Buka surat. Okay, cuba tengok muka surat yang terakhir ya. Okay, cuba tengok question tu. Cyclohexene and benzene are able to react with bromine. Give complete chemical equations. Okay, jawab yang tu dulu. Jangan tengok semua soalan. Okay, dia kata cyclohexene and benzene are able to react with bromine. Tapi awak kena faham. Kalau alkene, kita perlukan inert solvent. Kalau benzene, kita perlukan Lewis acid. Okay, give complete chemical equation. So kita tahu alkene undergo addition reaction while benzene undergo electrophilic aromatic substitution. So we settle this one. Okay, next. Give the types of reaction undergo by both of them. Okay, so awak tulislah type of reaction. Kalau ni bagi yang tepat ah electrophilic, tak nak buat addition saja. Okey, tak nak buat addition saja. Awak bagi yang betul-betul punyalah. This one electrophilic. Okey. Kita dah jawab ni. Explain why those two reaction exhibit different mechanism. Soalan ni sama macam soalan yang kita buat pasir tadi. Okay, sebiji sama. So you explain lah benzene ring can form the localization of electron. So you look at a resonance structure. Okay, itu je explanation dia. Due to the localization of the electron inside the benzene ring. So kalau tak silap madam, ini ada 6 markah semua. Okay, so I hope now you can see the how I say you can see the way we answer this kind of question. Okay, sebab madam rasa you guys ni akan jawab subjective kot. Okay, kalau subjektif memang madam kena train awak jawab soalan macam inilah. Okay. This one you can do on your own. Okay, let me give you this one. And you need 16.
Okay guys, kita buat homework lah guys. Esoklah madam sambung tutorial Halo Alkin tu. Kita recap homework lah. Kita recap Halo Alkin. Okay, buka homework sekejap. Okay, dah buka omok. Sekejap ya. Sorry ya, tiba-tiba ada apa? Ada bengkel pula. Okay guys, cuba tengok omok. Kita recap sajalah. Chat Halo Alkin semalam. Okay, now refresh your mind. Sekarang kita nak tengok Halo Alkin pula. Reaction of Halo Alkin. So, Halo Alkin adalah Alkin yang ada halogen. That's it. Okay. So, this one is primary, sorry, secondary haloalkane because the bromine attached to the secondary carbon. So this is secondary haloalkane. So the first reaction adalah reaction with water under reflux condition. Okay, so kalau water, the product is, okay, one thing about haloalkane adalah they undergo nucleophilic substitution. Okay, nucleophilic substitution. So means that here, this bromine, okay, bromine tu akan digantikan dengan nucleophile. Okay, so kalau water, nucleophile dia adalah OH minus. So this is the nucleophile. Maksudnya bromin tu kita ganti dengan OH. So the side product is HBr. So that's the first one. Second one is the reaction with NaO. Okay, reaction with NaO. So again, this one awak ceraikan dia jadi ion. Na plus OH minus. So siapa di profile dekat sini? OH minus. So again, you will get apa ni? Cyclopentanol. Okay. Side product dia NaBr. So that's the second one. Next, this one. Dapat apa ni? Sodium ethoxide. Sodium ethoxide. So you ceraikan dia jadi ion. Na plus. Lepas tu yang satu lagi ni awak saling je. H2. CH3 minus. So, nucleophile ni apa? Nucleophile adalah
negatively charged species. Negatively charged species. So salin balik segi lima awak tu, then you will be substituted with O, CH2, CH3. Set product apa? Set product Na, Cl. Okay. Next, this one. Again, you ceraikan dia jadi ion. So, the CH3COO minus is your nucleus. So, salin balik. Okay, this one. Ah, yang ini. Okay, CH3, C double bond O, O minus. Dia macam ni. So, maksudnya kita akan sambung O, C double bond O. Lepas tu dia ada CH3. So, side product, Na, Br. Okay, dari mana datangnya NaBr? NaBr when this one combine with this one. Okay. Next, KCN ataupun sometimes HCN ataupun NaCN. CN tu adalah nitrat. Bila kita ceraikan dia, kita dapat K plus CN minus. Ah, so dalam exam ke nak jawab ke, kalau blur kan buat macam ni. Okay. So CN minus. CN minus. Okay, dekat sini you dapat nitrile. Side product K, Br. Okay, next reaction with alcohol. Okay, for alcohol, when you split the ion, dia bukan CH3 plus OH minus, tidak. Untuk alcohol, the ion is CH3 O minus NH plus. Okay, this is the ion. Bukannya OH minus CH3O plus. Not that one. Huh? So this is the nucleophile. So okay, the product is O CH3. Kita dapat alkoksi. Side product HBr. Okay, excess ammonia. Ammonia baru kita tengok tadi kan. So you akan dapat amine plus HBr. Okay. Next, Mg indra ether. Ini adalah Grignard. Okay, take note. This is Grignard reagent. So kita dapat apa? Kita dapat Mg Br. So last one, toh itoh reflux. Toh, ini etanol kan? Etoh reflux. Ini adalah dehydration. Ingat balik chapter apa? Chapter alkene. Ini adalah dehydrohalogenation. Okay, dapat alkene. Oh. Banyak kan? Tapi walaupun banyak, as long as you get the concept of substitution, you will be okay. Sebab dalam exam, dalam soalan, dia akan sebut sebenarnya. Dengan siapa, dengan siapa. So you just have to understand, okay, haloalkene undergo substitution dengan nucleophile. So awak kena carilah apa nucleophile dia. Okay. So that's the concept. Cuma topik haloalkene ni kita boleh kembangkan lagi dekat sini. Okay, kita boleh tambah lagi, iaitu ni
Tadi kita dapat MGBR kan dekat sini. Dia padam sekejap. Okey, sekarang kita dapat Grignard reagent. Grignard reagent pula. Oh, tapi Madam tak ajar lagi kan? Okey, tak ajarlah. Maaf lah, tutorial kita belum, sorry. Notes kita sampai mana? Banyak sangat dah. Kita belum sampai lagi kat situ kan. Okay, tapi Madam rasa tak ada masalah kot. Madam introduce dulu. Okay guys, pay attention lah. So this is Grignard reagent. Grignard reagent ni penting untuk menghasilkan beberapa compound yang lain. Sekejap eh. Let me refer to my notes here. Sekejap eh. I need to okay guys, ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 reaction untuk Grignard. Okay, Grignard tu apa? Grignard adalah organometallic compound. Metallic compound. Okay, so kenapa kita panggil dia organometallic? Sebab kita ada metal dekat sini. Okay, so that's why. Biasanya organic compound tak ada metal. Ada CH saja. Okay, so the first reaction is with water. Okay, ataupun kita panggil acidic water. Okay, acidic water. So, untuk kes acidic water, what you will get is alkyd. So, you akan dapat, ya Allah, hodohnya medan pun ini. Awak buatlah cantik-cantik sikit lah. Padahal Madam dah guna iPad tapi Melissa Madam sebenarnya tak cantik. Awak ready lah nanti kita masuk kelas face to face lah. Okay, apa yang awak dapat adalah alkid. Itu saja. Okay, so reaction yang pertama, reaction with acidic water, you akan dapat alkid. Yang kedua, reaction with metanal. Metanal macam mana? Metanal adalah aldehyde yang ada satu carbon. Like that. Okay. So you akan dapat okay, tadi kan metanal kan? So yang double bond tu jadi H. Sekejap dulu pula. Sekejap eh. Okay. Semula. Untuk reaction yang kedua. Okay, what is meant by this one? Okay, satu roman tu, satu dua roman maksudnya mula-mula Grignard you tambah metanal. After you tambah metanal, baru you tambah acidic water. Itu maksud one roman, two roman. Okay, so kalau case macam yang ini kan, apa, mana, contoh yang ini, Koh etoh reflux ni. Maksudnya Koh dengan etoh ni, dia mix together. Tapi kalau case yang macam ni, maksudnya reaction is carried out step by step. Okay, untuk reaction metanal, so originally metanal got double bond kan? So the double bond, you tukar jadi single bond and the oxygen tu, you tambah hydrogen. So dapat alcohol. And the carbon has two hydrogen. Okay, so you akan dapat apa? You akan dapat primary alcohol. You dapat primary alcohol. This one very important. Primary
alcohol. Okay, next one, reaction with aldehyde, then acidic water. Okay, aldehyde yang dia bagi kat sini apa ni? CH3, C double bond, O. Okay, this is the aldehyde. Okay, kalau you tak nampak kan? Okay, kita tulis dulu aldehyde tadi. CH3, CH kan? Okay, double bond putus jadi single bond. So, O ganti dengan H. Okay, dekat sini tambah cyclopentane. Okay, from there we got a secondary alcohol. Kenapa? Sebab OH tu attached to the secondary carbon. Okay, next. Let's do the next one. Reaction with ketone. Followed by hydrolysis. Okay, H3O plus ni adalah proses kita panggil hydrolysis. Hydrolysis ni reaction with water. Okay. Reaction with water. Okay, so my tips is that you salin dulu ketone. CH3, C double bond O, CH3. This is the ketone given. However, for this one, double bond jadi single bond tambah H. Then you tambah premiat reagent tadi dekat bawah. Dah asalkan segi lima. Okay, untuk ni you dapat tertiary alcohol. You dapat tertiary alcohol. Okay. Last one. Reaction with carbon dioxide followed by hydrolysis. Okay, kalau reaction dengan apa, carbon dioxide, dia akan dapat carboxylic acid. Okay, so basically that's the that's what you learn. Ini yang kita belajar. Ini yang kita belajar semalam. Okay, ini adalah benda baru. Reaction of premier reaction. Okay. So, awak ingat tak? Nanti kita belajar topik alkohol, kita akan jumpa lagi premier reaction ni. So, premier reaction sangat penting untuk kita nak hasilkan alkohol. Untuk kita hasilkan alkohol. So nanti bila soalan sintesis ke apa, awak ada haloalkane nak jadi alkohol. So you can do this reaction. Okay, so guys, kita dah sampai sini. Dekat dalam DC, madam ada bagi. Di sini madam dah letak tutorial. Eh, belum. Oh, madam dah letak tutorial chapter 7 lah. Okay, madam akan habiskan sekarang untuk ada masa sikit ni. Bolehlah try jawab ini ya. Soalan-soalan yang berkaitan. Okay, jangan tunggu last minute baru nak jawab. Okay, so I think guys kita akan stop sini dulu lah ya. Okay, so I think that's all from me guys. So thank you. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Terima kasih, madam.
Madam, saya rasa kan mekanisme ni macam bunci saya lah. Saya tak faham lah. Apa? Saya rasa mekanisme ni saya lah, Madam. Dah, awak yang benci dia. Awak dah set. Awak dah set minda awak. Oh, dia susah. Dia tak ni. Sebenarnya konsep dia, yang saya, konsep dia nukleofa pergi ke elektrofa. So, awak kena cari siapa nukleofa, siapa elektrofa. Itu je. Setiap semua yang kita belajar tu lebih kurang je. Dia punya konsep adalah yang double bond. Sorry, maksudnya nukleofa yang kaya elektron pergi ke yang kurang elektron. Itu je. Cuma benzin ni banyak sikit lah. Benzin ni Madam pun rasa banyak. Tapi nak macam mana? Bukan Madam yang buat. Kalau Madam buat, Madam tak buatlah banyak macam tu. Sebab syllabus baru sebenarnya susah sikit lah. Madam pun rasa. Bukanlah medium rasa susah, tapi a bit complicated lah untuk, yalah, medium tak tahu. Sebab